Habis bini second hand ke? Tapi takut juga nak beli. Takut owner dia dah mati, dia tinggalkan saka. Sebelum keluar rumah, cium bunga dulu. Tapi tak ada bau, cantik je. Cantik je. Ini warna kesukaan menantu saya. Warna pink kesukaan Sarah. Macam kita nak naik Grab, kita nak pergi langgar. Mak, dapat kunci. Okey, kita nak naik Uber ke stesen train ya. Kalau naik Uber di UK ni kena bagi tahu berapa orang ya, walaupun baby. Ha, kalau katakan 5 orang, kena bagi tahu 5 orang. Katakan 4 orang, kena bagi tahu 4 orang. Sebab nanti dia akan sampai Grab mengikut bilangan orang. Kalau katakan baby, walaupun dia duduk atas riba, kena bagi tahu. Kalau tak, dia tak ambil. Dia punya straight tu. So, mula-mula kalau nak pergi London, naik Grab dulu, pergi ke stesen train. Lepas tu, naik train, turun, naik underground pula, naik tube. Lepas tu, dah sampai stesen tu, jalan kaki ke naik Grab lagi? Habis? Jalan kaki, baby kata. Masa baby nak masuk sini, yang ke Saipul dengan kakak Justina pergi riki-riki uni. Lepas tu hantar sekali beli barang keperluan. Tapi bandar dia apa nama, stand namanya? Stand tu je biar town dia tu je. Oh tu town, bukan bandar. Cantik. Ini rumah ke gereja ke apa, biar? Ni lah Royal Hallway dalam ni. Ha? Apa bang? Apa? Kawasan Royal Hallway ni berapa ekor habis besarnya? Besar. Semalam tak ada story ke Pak Liza, mana Pak Liza ni? Hari ni ha, tengok story sampai muntah ya. Semua talon hempus. Macam cikgu garang, Bi. Mama ni cikgu yang garang ke? Ha, jaga-jaga ya. Ha. Sentiasa standby merakam ya. Tapi kualitinya tak berapa bagus. Anak saya kata macam cikgu garang lah mama pakai ni. Cikgu garang tu macam mana, Bi? Cikgu. Okay, naik Uber 5 minit sampailah ke stesen train ya. Kalau nak pergi London ke nak pergi mana-mana dekat Egham ni, kena naik train dulu. Lepas tu tukar. Okay, macam mana nak buka? Bismillahirrahmanirrahim. Egham nama tempat ni ya. Nampak tu? Egham. E-G-H-E-M. Egham. Dia tang kecil je. Macam pendang pun kalau kat Malaysia ni. Kalau kat Kedah ni, pendang Kedah lah macam tu.
So ada bilik air lah. Dan dia ada time-time dia eh. Sana dulu. Kat mana dia tunggu pun duduk situ eh? Tak boleh? Kat ujung pa? Tak. Kat tengah. So ni suasana ni ya. Okay. Basikal boleh masuk dalam train ke? Boleh. Okay, dah tukar daripada train, naik tube ya. Selesa. Cantiknya Sarah. Eh, ini sudah malam ke? Tak masuk. Besok kalau nak beli bunga kat mana dekat? Tengok Putri jalan laju. Kita duduk punya ekor dia kat belakang. Cantiklah bangunan tu. Dia walaupun cerah terang menerang, tapi sejuk tau London. Best, just nice. Punya cuaca best. So belum sampai lagi ya. Nak kena tukar lagi tiup. Bye. Bedding time. Oh, salah. Papa nak ikut ke mana? So, train hari ni. Ini train ke tiup ni? Tiup. Haa, Puan Haliza punya. Kosong. Okay. Duduk sini. Dah, yuk. The next station is Latimer Road. Kita maju tu. So kita naik train. Naik apa nama? Tube. Nak jalan-jalan kat pasar karat. Okay, dah sampai ya. Portobello Road. Kita naik underground. First tadi naik Uber. Naik Uber pergi stesen train. Naik train, turun, tukar underground. Lepas tu turun lagi, tukar underground yang ni. Then sampai ya. Jalan kaki sampai kat pasar karat tu. Nanti percaya tak? Sampai rumah ataupun tak sampai rumah, Putri dah kira-kira kos perjalanan hari ni. Laju ni. Trainnya laju dan dia on time. Cantik. Sampai dah pasar karat. Tempat-tempat macam ni saya suka lah nak tengok. Ni pistol. Tapi takut juga nak beli. Takut owner dia dah mati, dia tinggalkan saka. Malam-malam dia ganggu. Oh, takut. Tapi cantik unik kan. Kecil ni jam. Boleh guna lagi ke ni be? Boleh lah kan.
30 pound. Cantiknya.